Para angler makaubat. I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the Tahoe closest starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wing. Ya. Tolong lepaskan Sam. Ya, aku dah tengok papan tu sana main aku dah pijak kan oi. Kau tak ada rapat tu nanti. Kat tong tu. Ni apa tali ni? Takut tali. Tunggu minyak merah, merah. Ya. Tak takut. Oh, aku motor. Ada tu. Tempat tadi tu. Ni sorang kau. Sorang kau orang tu. Sana sana belakang ambil. Tu tu. Nampak ikan dia tu. Okey. Sana. Woi, stop. Woo! Nampak. Okey, mati. Kau dah lipat. Oh, tu. Macam ni, sangkut tu kat sini. Baik kat sana aman. Oh. Sini, sini, sini. Adikan, adikan. Dapat tak, dapat tak? Adikan, adikan. Tak, tak, tak. Aku tegak. Haa, aku, aku. Jalan, jalan. Jalan dulu, jalan dulu. Boleh, boleh, boleh. Haa. Boleh tegak, eh. Atas angkat pun ada. Haa. Belakang, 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 belakang! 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 Bel
Okay,